yang bersetuju, ahli-ahli yang bersetuju 46 orang melebihi 23 23 hanya 39 orang Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam kerajaan madani salam bulan ramadhan Tuan dan Pertua bagi pihak kerajaan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang umat, yang umat senator yang telah menyertai perbahasan kepada rang undang-undang perlembagaan pindaan pada pagi ini. Uh, 14 orang yang berhormat senator, yang berhormat senator Datuk Kesavadas, Datuk Ahmad bin Datuk Sri Ibrahim, Datuk Sri Dr Mujahid, Senator Tuan Muhammad Hazbi, uh, Senator Puan Vita Sariman, Senator Puan Susan Cemerai, Senator Datuk Nelson, Senator Tuan Peli Peter, Senator Tuan Abun, Senator Puan Anabel, Senator Dato' Wira, Dr. Mohd Atta, Senator Tuan Amir, Senator Tuan Izaya dan Senator Dato' Dr. Haji Azhar. Saya telah mendengar uh, semua poin-poin perbahasan oleh yang berhormat senator-senator. Dan saya nak sambut daripada komen dan pandangan senator yang terakhir, eh, Dato' Haji Azhar, walaupun daripada parti politik yang sama. Eh. Saya terpaksa berkata memang sepatutnya semua ahli parlimen, dewan rakyat, dewan negara kedua-dua pihak bipartisan bersetuju dengan pindaan ini kerana seperti yang dikatakan oleh ketua majlis tadi ini adalah pindaan perlembagaan yang mana kita nak berikan balik kuasa kepada parlimen parlimen mendapat autonomi kewangan maknanya bahawa pindaan perlembagaan ini adalah memberikan semula kuasa kepada parlimen yang telah berlaku pada 1963 yang mana kita punya Perdana Menteri yang pertama Arwah Tengku Abdul Rahman telah membawa Akta Perkhidmatan Parlimen 1963 dan kemudian telah ditamatkan pada tahun 1992 jadi kita kena tanya diri kita sebagai orang yang politik ke separuh politik ke uh, suku politik ke kenapa tahun 1992 Akta Perkhidmatan Parlimen ini telah ditarik balik ini satu soalanan yang saya tak nak jawab dalam Dewan Negara tetapi sebagai ahli-ahli senator yang saya tahu senator banyak dilantik atas kemahiran, profesionalisme, uh, mereka mewakili NGO, mewakili parti politik, mewakili badan-badan uh, CSO dan sebagainya akan tahu sejarah yang berlaku pada tahun 1992. Jadi kalaulah seperti kata yang bomat, yang mak ketua majlis, kehakiman bebas, eksekutif bebas, memang kita nakkan legislatif bebas. Dan kalau legislatif tak menerima pindaan ini, perlembagaan ini sebagai enabler punya akta pindaan, saya agak sedihlah kepada definisi demokrasi dalam negara kita. Takkan takkanlah saya nak cakap marahkan nyamuk kelambu dibakar. Tak setuju pun dalam falsafah politik kalau pindaan ini adalah untuk senator dan ahli-ahli dewan rakyat supaya mempunyai kebebasan, autonomi kewangan, kenapa kita nak tolak rezeki? Hari baik, bulan baik, kita kena terima dengan hati yang terbuka. Jadi saya ucap terima kasih kepada semua yang bermak senator. Dan saya telah beritahu dalam syarat kabinet, saya kata, kalau nak mendengar bila senator-senator kita berbahas, agak beza dengan Dewan Rakyat. Tak ada emosi. Semuanya bercakap atas fakta kerana mereka memahami bahawa politik ke tak politik ke, yang penting kita di sini adalah untuk rakyat kerana rakyat, kerana rakyat yang meletakkan kita di sini. Jadi bila yang berhormat sebut tentang nak tambah kursi lah, nak tambah timbalan speaker, insyaAllah dengan adanya Akta Perkhidmatan Parlimen, yang berhormat senator semua bincanglah dengan pengurusi bersama. Speaker Dewan Rakyat dan Speaker Dewan Negara. Bincanglah mereka, pujuklah mereka supaya mereka dapat membawa kepada pihak eksekutif dalam aspek ini. Tapi di sini yang berhormat saya pun nak jawab eh, tentang isu. Saya nak betulkan sikit, mungkin yang berhormat banyak telah berbahas. Saya rasa agak terlaju ke okay? tapi sebab yang banyak yang berhormat senator bercakap tentang akta perkhidmatan parlimen yang saya akan bawa selepas ini. Sebalik. Tapi tak apalah. Saya jawab masa dalam akta perkhidmatan parlimen sebab saya percaya isu akan ada sama. Tapi saya hanya bawa lima fasal saja. Lima fasal yang disebut oleh yang bomat yang yang memang ada yang bercakap tentang fasal ni iaitu memberikan kebenaran memberikan kuasa supaya Yang Berhormat senator senator melalui speaker Dewan Rakyat, speaker Dewan Negara, timbalan speaker Dewan Rakyat, timbalan speaker Dewan Negara, syesa Dewan Rakyat, syesa Dewan Negara boleh duduk dalam majlis perkhidmatan parlimen tu saja. Pindaan inilah pindaan teknikal kalau kami tak buat pindaan parlimen Yang Berhormat senator apa timbalan speaker Dewan Rakyat, Dewan Negara, Yang Berhormat Speaker Dewan Rakyat, Dewan Negara, Setiausaha Dewan Rakyat, Setiausaha dewan, dewan Negara Tidak ada kuasa dan akan melanggar perlembagaan kerana mereka tidak boleh duduk dalam apa-apa syarikat, majlis ataupun apa-apa badan Sebab dalam perkara perlembagaan ini, individu yang digelar Speaker Dewan Rakyat, Speaker Dewan Negara, Timbalan Speaker Dewan Rakyat, 903, Speaker Dewan Negara, SUDR, SUDN Sebenarnya tak ada kehidupan lain kecuali Dewan itulah yang mereka jaga Ini terbukti dalam perlembagaan Perkara 56, perkara 57 dan perkara yang disebut di dalam perlembagaan iaitu 68. Maksud saya ialah, kalau kita tidak meminda pindaan kepada perlembagaan ini, majlis perkhidmatan parlimen yang kita nak bawa selepas ini tidak boleh berfungsi. Itu saja. It's an enabler act. It's a technical pindaan. Kerana kita nak mesahkan mereka, memberi mereka surat beranak yang baru memberikan mereka kebenaran, mereka boleh duduk dalam majlis sebab perlembagaan kita sah-sah menyatakan bahawa individu yang disebut sebagai speaker dan timbalan speaker Dewan Rakyat, Dewan Negara dan juga SUDN memang dia tak ada hak nak duduk mana-mana kecuali mereka boleh duduk dalam tempat yang mereka diberikan kebenaran iaitu perintahan perlembagaan jadi saya nak betulkan sekali lagi bahawa perkara yang disebut ialah 57 dalam pasal 3 pindaan kepada uh, maaf, saya mula dengan perkara 56 iaitu kedudukan speaker dan timbalan speaker Dewan Negara yang ada dalam perlembagaan perkara fasal 3 iaitu perkara 57 kedudukan speaker dan dewan dan timbalan speaker Dewan Rakyat dan dalam perkara 65 eh, maaf bukan 68 iaitu setiausaha Dewan Rakyat dan setiausaha negara itu saja pindaan teknikal tak ada benda lain jadi saya boleh duduk dan kita undi sebab saya tak nak cakap apa lagi saya nak jawab. Sebab yang mana yang bomat bawa tadi saya kena jawab dalam ya. perkhidmatan parlimen. Kalau yang bomat semua setuju dengan saya. Yo. Bolehlah kita balik cepat hari ni. Sebab yang bomat Tan Sri Fatmi marah saya tapi cawangan dia satu <laughs> je. Saya tak tahu kenapa dia kata nak balik balik dengan tiga empat cawangan Wallahualam alam. <laughs> tapi kalau banyak cawangan pun tak apalah Tan Sri. Saya kenal Tan Sri lama sayang macam nak kata pak saudara tak adalah macam abang. abang. Jadi saya rasa saya berhenti di situ yang mana soalan teknikal tentang PSA biarlah saya jawab semasa saya buat tentang rang undang-undang akta perkhidmatan parlimen. Jadi di sini uh, Datuk yang dipertua saya uh, sekali lagi berharapkan terima kasih pada semua ahli-ahli senator dan kita undilah pada pilihan perlembagaan saya iaitu pindaan yang saya teknikal dan seperti yang dinyatakan dalam perlembagaan kita memerlukan 2/3 daripada jumlah ahli-ahli dewan negara. Jadi SUDN saya harap ada kota SUDN tak adalah masa depannya cerah. Uh. Itu saya mengucapkan terima kasih. Wallahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Terima kasih Imam Menteri penggolongan yang begitu spesifik. Dengar apa dengar dengan teliti apa yang Imam Menteri cakap tadi. Dia dah, dia akan jawab isu apa? Uh, akta perkhidmatan uh, atau parlimen pada pada masa apa pada apa undang-undang pembentangan undang-undang selepas ini dan dia dah ada jawapan pun pasal banyak perbahasan YB tadi menyentuh lebih kepada akta selepas ini jadi nasihat saya siapa yang tak perlu nak ber berbahas pasal pasal apa dah disebut dalam perbahasan kali ini pendekkan pendekkan <laughs> perbahasan YB uh, dalam akta selepas ini itu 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 apa satu cadangan saya lah. ya yeah. ahli-ahli yang berhormat setelah selesai undian dibuat dan dikira sekarang diumumkan keputusan undian iaitu yang bersetuju ahli-ahli yang bersetuju 46 orang melebihi 23 23 hanya 39 orang yang tidak bersetuju tiada Tiada seorang ahli pun Tidak bersetuju Yang tidak mengundi seorang Yang tidak ada Sepuluh orang Maka oleh itu Orang undang-undang ini dibacakan Kali yang kedua sekarang Setiausaha silakan